Okay, hari ni kita nak buat solok lada. Okay, yang ni sangat simple. Kita perlukan ikan kembung dalam 70 gram. Okay, lada untuk kita sumbat kita punya bahan nanti. Okay, kelapa parut, kelapa putih dalam 55 gram dan bawang dalam 3 biji, bawang ros 3 biji. Okay, dan sedikit lada hitam, santan kotak boleh, santan fresh pun boleh. Okay, so dan sedikit garam dan gula. Okay, mula kita akan tumbuk kita punya ikan. Kita boleh guna ikan kembung, ikan selayang. Okay, so tumbuk bagi lumat dulu. Yang ni kita dah filletkan je. Okay, dah buang tulang semualah. So tumbuk. Kita masukkan bawang. Okay, lepas tu kita masukkan kelapa parut. Okay, tumbuk je sekali. Okay, tumbuk sikit-sikit ya. Okay, keluarkan sikit. Kita keluarkan kita punya adonan ni dalam mangkuk. Kita masukkan sedikit lada hitam, sedikit garam, gula dan serbuk perasa lah jika suka ya. Bila bahan-bahan dah digaul rata ya, so kita boleh sumbat dalam lada ni lah. Okay, lada ni kita dah bersihkan, kita buang dia punya tengah ni. Okay, so kita boleh letak lah untuk banyak mana yang kita nak letak. Okay, kita mampat-mampatkan dia, dan selepas ni kita akan masak lah. Okay, ini hasil dia. Okay. So yang balance ni kita jangan buang. Okay, so kita just kepal-kepal je, bulat-bulat. So kita masak sekali nanti. Okay, ini cara kita masak solok lada. Okay, kita letakkan sedikit santan. Okay, santan kotak. Okay, agak-agak je, dan sedikit air Kalau nak lebih berlemak, kita bertambah lagi. Tambahkan sedikit garam ya. Garam dan sedikit gula. Okay, masukkan ni kita punya solok. Okay, dan kita masak secara api yang perlahan ya. Okay, sehingga masaklah. Okay, santan pun dah kering, so kita boleh angkat lah.